Selamat datang ke channel saya ni. Kali ni saya nak buat demonstrasi lah tentang gergaji cordless yang saya beli daripada China ni. Beli dari online shop lah. Waktu sampai tu skru dia kurang satu, saya terpaksa pula beli kat kedai hardware pula. Jadi nampak tak sama lah kat sini kan. So saya dah beli seminggu, ni baru saya nak try eh. Tengoklah power ke tak. Kalau power, alhamdulillah. Kalau tak power, tak tahulah kan. Okay, jom kita saksikan.